Hal ehwal tanah adat dan juga tanah simpanan Melayu adalah di bawah kuasa raja-raja. Yang mana di Negeri Sembilan dah tentulah kalau Rembau di bawah Datuk Undang sendirilah. Jadi macam mana tu setakat ni yang Datuk Undang mempertahankan hak orang Melayu, tanah adat, tanah simpanan ni? Ya, kita masih sentiasa mempertahankan. Bahkan saya telah memecat seorang daripada bini Datuk Lembaga saya. Dan mengampas tanah itu balik. Siapa dia memberi tanah itu pada orang luar. Orang Melayu. Dia beri pada orang Melayu sampai orang luar. Bukan hak dia. Saya pecat dia. Yang tu saya tegas. Saya tak boleh yang lain... Bolehlah nak apa lebih kurangkan, tapi hak ketuan yang kita tu saya jaga. Ada tak kes di mana tanah adat ataupun tanah Melayu ni di Rembau diberi kepada yang bukan Melayu? Ada tak? Yang saya tahu tak ada. Setakat ni tak ada. Yang saya tahu tak ada. Tak tahulah kalau dia orang kong kli kong kan cakap ini. Pernah dulu. Satu orang Melayu, dia nak beli tanah tu, bukan orang sini, orang luar. Dia buat 3 ke 4 lawyer. Tapi bila dia cakap tu, dia cakap dia nak masuk, nak beli tanah ni, pasal bawah tu ada hasil, air mineral lah. Dia cakap, puan ni daripada mana? Dia introduce lah, daripada ni, dan dia nak beli tanah ni. Dia cakap tak boleh. Dia buat lawyer 4 orang tak silap dia. Dia masuk suku, segala lah. Segelaknya tak ada di sini lawyer tak laku juga kan. Di sini tak ada lawyer. Kita ada kamar perbicaraan kita sendiri mengenai tanah adat ni.